Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Datuk Dr. Mahinder Singh, anak lelaki Nar Singh, Dr. Mustafa Majid selaku koordinator CDL, rakan-rakan guru CDL Para peserta, guru-guru dan uh, hadirin yang saya hormati sekalian Alhamdulillah hari ini ialah minggu terakhir bagi bulan Januari Kita dapat uh, ke udara sekali lagi untuk mengikuti sesi perkongsian ilmu Dari dua uh, orang yang sangat hebat uh, Pertama daripada Datuk Dr. Mahendra Singh sendiri Dan yang kedua nanti dalam siri hands-on online session Daripada Cikgu Aina Baik, seperti biasa pada hari ini kita akan mulakan dengan sesi perkongsian atau kita panggil snippet session atau reflect on yang akan dikendalikan oleh Datuk Dr. Mahinder Singh dengan tajuk Teacher Burnout Myth or Reality. Tajuk yang menarik yang saya kira kena pada kita para guru dan untuk itu saya uh, tidak mahu membuang masa lagi. Kita persilakan datuk untuk memulakan sesi. Dipersilakan datuk. Terima kasih Dr. Zalina. Ia um, <murla> ya, seperti Dr. Zalina sebut tadi. Tajuk ini teacher benar myth of reality. Hmm, daripada pengalaman saya sendiri, uh, saya rasa ini perkara yang kita semua lalui ya. Sebelum itu, uh, selamat datang dan selamat hadir kepada semua pada hari ini. Saya tahu ini dah masuk pada penghujung minggu ni dan semua dah bersedia untuk bercuti untuk seminggu uh, untuk kebanyakan sekolah. Dan kepada rakan-rakan kita yang berbangsa Tionghoa, uh, selamat tahun baru Cina. Takut pada penghujung ucap apa ni sesi saya ini saya lupa. So happy Chinese New Year, uh, the year of the tiger. Yeah. Dan kepada semua ya, uh, rakan guru yang lain selamat bercuti juga lah ya. dan jaga-jaga diri kita sendiri. So teacher benar, tuan-tuan dan puan-puan banyak di ada banyak penulisan tentang teacher benar juga dan agaknya pada satu satu masa itu kita semua ada melalui perkara ini. beberapa saya tengok banyak juga buku ya yang ditulis saya letak di sini muka depan Uh, dua buah buku uh, Stress and Burnout, The Burnout Cure dan sebagainya. Aspek burnout ini, dia boleh banyak juga mempengaruhi kesehatan kita. Tanpa mungkin kadang-kadang kita mengetahui uh, tentang keadaan kesehatan kita. Saya sendiri masih ingat bahawa saya pada satu masa tahun 2005 2006 berada di IAB dan saya dapati bahawa kerja pagi, petang, malam balik ke office dan sebagainya. So akhirnya satu hari itu pergi ke klinik saya doktor beritahu saya punya uh, bacaan untuk tekanan darah itu tinggi. Dan sejak hari itu bermulalah makan ubat untuk tekanan darah tinggi. Dan Terpaksa kawal daripada zaman itu, but it's all related to I think partly related to work dan tak cukup rehat. So apa sebenarnya burnout ni? Stress, yeah? chronic stress yang melibatkan aspek physical dan juga emosional. Kita rasa exhaustion dalam bahasa Malaysia exhaustion ni lesu. Kita rasa pesimis tentang diri kita sendiri kita rasa was-was tentang kebolehan kita sendiri, kita rasa ter, ter, terpisah daripada apa yang kita jalankan, detachment. Dan kadang kala kita rasa macam kita dah ineffective. Ya? Eh? Walaupun sebenarnya cikgu adalah cikgu yang memang hebat. Dan rasa ada kerja yang tak dapat diselesaikan. Bila you ada perasaan macam ni, then you are moving towards rasa macam teacher burnout. So kita belum ada first aid untuk teacher burnout lagi. Why? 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 Kenapa perkara ini berlaku? Kerana kita ni dianggap sebagai high achievers, teachers. Kita sentiasa nak buat yang terbaik di sekolah. Kalau diberi satu-satu tugasan, kita nak baik, buat yang terbaik. Dan kita nak perfectionist. Kita perfectionist dan kita nak yang buat yang terbaik tanpa kesilapan. Bila kita ke arah itu, maka kita tak ada masa untuk rest and recuperation. Banyak kali saya beritahu kepada orang-orang, rakan-rakan daripada bidang lain, dia kata, oh cikgu selalu cuti. Saya kata, bagi cikgu, we need the rest and recuperation. Daripada uh, sekolah. So it is very, very important. My father was a prison warden. Yeah, warden penjara. Zaman 60-an, 70-an, Selepas tiga tahun, setiap wadah penjara diberi tiga bulan cuti, kerana tempat kerja kita tu boleh mempengaruhi kesihatan kita. So bagi cikgu, cuti sekolah ini adalah amat penting untuk rest and recuperation. Sebolehnya so, kita betul-betul dapat berehat. So cuti tahun baru China ini, please rest and harap-harap kita letak kerja di tepi untuk kita bersama dengan diri kita dan keluarga. Kadang-kadang kita jangka bahawa kalau kita kerja banyak, kita efisien. Tapi tak semestinya. Pengurusan kerja dan pengurusan masa itu adalah sangat penting. We must have time for everything. Ada orang yang memang suka overwork. Eh? Ya? Dan ada orang suka orang yang workaholic. Orang suka yang workaholic tapi sebenarnya kerja itu adalah sebahagian daripada hidup kerja bukan sama dengan hidup work life is not equal to work o so kita kena ada keseimbangan kita pernah dengar all work and no play makes jack a dull boy bukan saja untuk murid tapi untuk cikgu pun sama ya yeah? next please So cikgu kena beritahu bahawa hidup itu adalah lebih daripada kerja. Dan juga kepada semua, daripada pihak atasan sampai kepada semua. Guru, middle managers dan sebagainya. Walaupun pendidikan ni atau jadi guru ni sebagai daripada identiti, tapi juga ada perkara-perkara lain dalam hidup yang perlu juga diberi perhatian dan kerja dalam organisasi kita perlu disamaratakan. Janganlah 30% daripada guru buat kerja 70% yang lain. So kesamarataan ini harus disedari oleh semua khususnya pihak kepimpinan sekolah. Of course kita termasuk saya kita selalunya suka dan kita cari yang rajin kadang-kadang kita terpanggil untuk bagi lebih tugas ya. Tapi kita tahu bahawa setiap individu ada style kerja dan kelajuan kerja yang berbeza. So, kita perlukan teamwork. Tuan-tuan dan puan-puan, you need to work as a team. Tetapi to work untuk adakan teamwork, kita perlukan a team. You need that team first. So apa tanda benar? Rasa lesu, tak boleh tidur. Kalau tidur pun terfikir tentang kerja. Nombor dua, kita selalu lupa tak boleh fokus kepada kerja. Yang ketiga, kita masuk mungkin mengganggu kita punya selera nak makan atau kadang-kadang ada orang dia tukar pula untuk release really stress dia makan banyak. Dan yang paling ketara boleh jadi depression dan selalunya ada anxiety yang tinggi. So perkara ini kita sendiri yang akan maklum kalau kita tahu apa simptom dia. So bagaimana nak elak benang ni? Satu, jangan kita selalu banding-bandingkan dengan rakan kita. Kita semua ada style kerja, capacity kerja. Tetapi dalam masa yang sama, saya tak kata bahawa kita perlu ada positive comparison. Kalau ada nilai baik yang kita boleh ambil contoh baik, prinsip baik yang kita boleh ambil untuk kita contohi, itu tak salah. Take time for yourself. Take time off. Macam inilah cuti raya Cina ni. Anggap ini sebagai take time off untuk recreation hobbies, personal relationship dengan balik kampung di Malaysia ni kita semua biasa dengan perkara itu. It is very important. Saya cubalah dalam dalam semasa menjalankan tugas sebaik-baiknya saya ingatkan diri saya kalau boleh jangan ganggu pegawai pada hari Sabtu dan Ahad. Kecuali kalau kerja tu memang ketara dan saya perlu maklumat dan sebagainya. Tapi kalau boleh let them have the family time. Ya. Hiss name sampai Jumaat kita sudah banyak gunakan. Tapi dalam musim sekarang ini, sekarang kita sudah terlalu biasa nak hantar WhatsApp. Malam-malam kita hantar WhatsApp pukul 10 malam pun kita minta data. Kita minta maklumat dan sebagainya. Tapi jangan ekspektasi ya. Kalau ada ekspektasi tinggi dan you can cope is fine. Kalau anda tak boleh letak ekspektasi yang tinggi, lower your expectations. Itu tidak berarti saya kata <coughs> perlu buat tugas secara mediokriti, tidak. Dan tidak salah untuk jaya bercita-cita. Kalau ada cita-cita yang tinggi, no, it's fine. If you can cope, fine. Yeah? Dan jangan selalunya rasa apa ni terbeban. So kita diminta fake it until you make it. Senyum selalu di tempat kerja and you can take it in your stride. Siapa yang tak ada stres? Semua orang ada stres. So tak perlu bimbang terlalu banyak. So, so pasti tuan-tuan dan puan-puan ada rakan-rakan yang selalu kita kita terfikir kita sibuk sangat dengan uh, menilai kertas peperiksaan dan sebagainya dan kita rasa macam stres tapi rakan kita kita nampak relax saja senyum sebagainya. So kadang-kadang it is a way of managing your stress di tempat kerja kalau ada selain daripada bilik guru ada tempat di mana cikgu boleh connect untuk recharge and reconnect this this is very important untuk guru guru dan juga kita digalakkan untuk pakai yang pakai pakaian yang cantik yang berbeza dan sebagainya dress to impress ya yeah? so ini perkara yang kita boleh amalkan dan yang paling penting uh, take time off untuk perkara-perkara lain untuk minggu depan tuan-tuan dan puan-puan, kita saya akan adakan tajuk 10 stress management stress strategies every teacher needs to know. Yeah? So that will be my next session next Friday ya. Yeah? Saya rasa itu saja daripada saya pada petang ni. Terima kasih uh, buat refleksi sendiri tentang aspek teacher burnout. Back to you Zalina. Baik, terima kasih Datuk atas perkongsian yang baik saya kira tentang stress ni sangat penting even saya pun bila datuk kata salah satu ciri uh, burn out tu bila tidur pun termimpi-mimpi pasal kerja. Ah uh, keadaan tu kadang-kadang berlaku pada saya. Sebab terfikir-fikir-fikir uh, sampai tidur pun akan termimpi pasal kerja. Tapi saya harap itu bukanlah burn out untuk saya. Yang membolehkan uh, bila fikir tu maknanya kita uh, yeah. Masih memikirkan bagaimana cara nak kerja Dan saya sangat setuju dengan Perlunya Datuk kata keseimbangan antara kerja dengan kehidupan Kerana kerja ni sampai satu masa kita akan bersara Kita akan tamatkan perkhidmatan Tapi kehidupan selagi kita ada nyawa Selagi itu kita harus meneruskan kehidupan jadi antara kita cikgu-cikgu kita kena balance kan seimbangkan antara kerja yang diberi beri tanggungjawab pada kita dan juga uh, kehidupan yang kita lalui bersama keluarga seperti Datuk cakap tadi, kita penuhi masa kita dalam masa cuti sekolah ini dengan aktiviti bersama keluarga kita sebaik mungkin walaupun pada waktu yang sama kita ada kerja yang harus kita lakukan. Kita ada catch up plan lah dan sebagainya ya, yang yang lain-lain boleh buat but at the same time penuhi masa bersama-sama dengan ahli keluarga. Terima kasih sekali lagi kepada Datuk atas perkongsian pada hari ini dan insya-Allah pada minggu hadapan kita akan jumpa lagi pada hari Jumaat dengan siri yang Datuk menyatakan sebentar tadi iaitu kita akan belajar uh, diberi pendedahan tentang 10 stress management strategies. Okey, uh, insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu hadapan dan uh, selamat juga bercuti pada Datuk kalau nak balik kampung ke Perak dan Penang, ya, ya, berhati-hati dalam perjalanan. <laughs> balik Batu Gajah. Balik Batu Gajah. <laughs> Baik, kita akan teruskan para hadirin sekalian, cikgu-cikgu yang saya hormati, para peserta Hands-On Online Session. Kita akan teruskan sesi kita pada hari ini iaitu pada siri yang ke-23 pada minggu yang terakhir bagi bulan Januari tahun 2022. Untuk sesi ini saya serahkan kepada moderator kita Cikgu Hadi Salihin Elias Boon. Silakan Cikgu Boon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih Dr. Zalina, Dr. Mahendra Singh, rakan-rakan semua dan juga puan penceramah kita, Cikgu Aina, Cikgu Nuraina binti Mazlan yang uh, akan menyampaikan ceramahnya yang bertajuk pendekatan inquiry secara maya bersama kit inspector gadget. Uh, hari ini saya pun uh, tribute uh, pakai baju Melayu Johor ni sebab cikgu Aina kita ni dari negeri Johor. Uh, boleh saya bacakan sedikit bio data uh, cikgu Aina. Seorang rakan saya uh, kita panggil dia ibu Canva uh, sebelum ni pernah berkongsi tentang Canva uh, dan hari ini nak berkongsi tentang uh, CDL ya, okay uh, sedikit makluman, uh, sedikit refreshment untuk kita semua. Objektif Connecting. dots Learning adalah yang pertama sekali untuk berkongsi ilmu dan kemahiran, ya. membangunkan kompetensi guru, meningkatkan keupayaan guru-guru, uh, juga membina jalinan dan jaringan yang berterusan. Uh, dan nampaknya kita pun sudah sampai ke siri ke 23 yang mana, uh, alhamdulillah, without fail, uh, tanpa gagal, kita berjaya melaksanakan aktiviti connecting.slearning dot, connecting ini Tak kira uh, cuti ataupun tidak cuti, setiap hari Jumaat pada jam 3 hingga 4.30 petang uh, uh, Dan peserta perlu mendaftar sebagai pelanggan ataupun uh, subscribe eh, untuk ahli CDL Dan ini adalah percuma saja dan peserta akan mendapat jemputan melalui email yang disertakan semasa mendaftar seperti mana yang saya kongsikan tadi. Di mana perkongsian ini akan berlangsung pada setiap hari Jumaat. Selama satu jam tiga puluh minit. Ya. Perkongsian secara hands on. Kita berkongsi dan kita terus buat. Takut kita lupa sebab besoknya Sabtu. Masa-masa pun cuti. Dan sijil akan disediakan menerusi pautan yang diberi pada akhir sesi. Dan juga hashtag kita ialah Cikgu Bantu Cikgu. Baik, pada hari ini salam perkenalan daripada guru yang akan membentangkan sebentar lagi. Ah uh, Cikgu Aina, ah uh, Cikgu Aina merupakan seorang guru sains menengah rendah bertugas di Sekolah Menengah Kebangsaan uh, Tungku Putra Batu Pahat Johor. Mempunyai uh, beberapa sumbangan, uh, banyak sebenarnya sumbangan Cikgu Aina ni tapi dia dia bagi tiga je hari ni. Ya, yeah. merupakan peserta duta guru STEM Yayasan Petronas kod 1. sama-sama uh, dengan saya juga dan beberapa rakan-rakan yang ada di sini. Ah uh, jurulatih utama DELIMA 5 bagi PPD Batu Pahat dan juga merupakan antara cikgu tube a cikgu tube untuk negeri Johor tahun 2021. Baik antara pencapaian-pencapaian yang telah diraih oleh cikgu Aina ialah anugerah emas pertandingan National Innovation Competition in Education Technology ataupun Nice Tech 2021. Kemudian uh, guru ikon SDG ya. SDG adalah Sustainable Development Goals uh, bagi tahun 2021 bagi pertandingan Johor SDG Challenge 2021 dan juga guru ikon penyelaras Bestari ICT Johor Digital Utilization Technology Award. Ah itu dia antara tiga ah, pencapaian yang pernah dicapai oleh Cikgu Aina dan rasanya akan ada lagi insyaAllah uh, tak lama lagi. Baik, uh, jadi sebelum kita mulakan, uh, saya nak kongsikan satu audio yang kita akan dengar dalam tempoh satu minit setengah. Okey, uh, dan minta rakan-rakan teka apa audio tu Okey, saya terpaksa tutup mic saya dulu untuk kongsikan audio uh, laptop saya. nampaknya ramai yang dapat teka eh ya? bunyi lagu zaman kanak-kanak okey saya kongsikan uh, pautan uh, montage ataupun theme song untuk inspector gadget ni di YouTube okey jadi uh, untuk tidak membawa masa lagi uh, saya serahkan uh, screen kita kepada screen dan mikrofon ni kepada uh, pembentang kita pada petang ini dipersilakan uh, cikgu Nuraina binti Mazlan silakan Aina Terima kasih Cikgu Boon, uh, rakan uh, sama tim saya, peserta Bintang Guru STEM Korps 1 Yayasan Petunas. Uh, terima kasih kepada Uh, dan salam sejahtera untuk semua koordinator CDL Dr. Mahanda Singh, Dr. Zalina, Dr. Mustafa dan juga semua rakan guru yang sudi meluangkan masa uh, petang ini. Okey, uh, sebagai hari ini kalau di Johor sebagai hari permulaan kita bercutilah uh, se uh, seminggu. Okey. Tanpa melengahkan masa, okay, saya terus pergi ke uh, pembentangan saya ya okay. uh, untuk hari ini Uh, objektif sesi hari ini ialah membuat perkongsian. Saya ingin membuat perkongsian pengalaman. Okey, menjalankan PDP melalui pendekatan inquiry secara atas talian. Rakan-rakan uh, kalau suara saya agak perlahan ke apa, uh, boleh tulis dekat chat lah ataupun maklumkan je. On microphone pun boleh. Okey, dan objektif sesi hari ini juga saya nak memperkenalkan alat yang mencetuskan alat EBM saya uh, mencetuskan inquiry di dalam kalangan murid saya dengan menggunakan kit inspector gadget. So sebelum sampai lagi ke pada bahagian kit inspector gadget, saya nak terangkan dululah apa setiap subtopik hari ini yang saya akan bentangkan. Yang pertama, saya akan kenalkanlah serba sedikit tentang pengenalan inquiry, kit inspector gadget dan beberapa galeri saya gunakan kit ini. Okay. Apakah yang anda faham tentang inquiry? rakan-rakan cikgu yang mana pernah dengar ataupun apa yang anda faham, boleh tuliskan di ruangan chat. So kita aktifkan ruangan chat kita. Okey, apakah yang anda faham tentang inquiry? Cek okay. Uh, pengenalan inquiry okay, dia adalah satu uh, bagi dalam PDP pengajaran dan pembelajaran berasaskan inquiry adalah satu pendekatan di mana murid membina pengetahuan dan kefahaman sendiri melalui penyiasatan dan penerokaan berasaskan pengetahuan sedia ada okay, apa yang saya ambil kenyataan ni adalah daripada buku bahagian uh, pembangunan kurikulum KPM yang cetakan tahun Mac 2016. March 2016. Ah cetakan March tahun 2016 lah. Ah ni bukan saya buat ayat sendiri eh. Ah saya berpandukan buku KPM ah bahagian pembangunan kurikulum. Jadi proses PDP inquiry berfokus kepada learning by doing. Ah learning by doing ni memang rata-rata mana-mana cikgu sains dia memang ingatlah learning by doing dia memang nak pelajar buat Uh, aktiviti ni kat sini kita dah nampak lah sebenarnya berpusatkan murid. Okey, kaedahnya boleh sama ada melalui penyiasatan, penerokaan, uh, teknik penyoalan, berfikir secara reflektif dan juga penemuan ilmu baru. Okey, apakah definisi inquiry? Inquiry adalah satu kaedah pengajaran dan pembelajaran berpusatkan murid melibatkan pertanyaan dan rasa ingin tahu. Ha, jadi kita buat aktiviti tu kita mesti libatkan timbulkan perasaan rasa ingin tahu tu ha, di dalam diri murid kita. Okey. Jadi murid mencari jawapannya melalui pemerhatian hipotesis, mengumpul data, pengukuran, menterjemah dan membina rumusan ataupun refleksi. Inquiry juga merupakan proses pengajaran dan pembelajaran, menggalakkan penyiasatan masalah, penerokaan dan penemuan, untuk dapatkan maklumat serta pemahaman yang mendalam bagi sesuatu tugasan yang dijalankan. Ini juga terdapat dalam buku KPM daripada KPM bahagian pembangunan kurikulum ke tahun 2016. Sebenarnya banyaklah definisi inquiry ini berdasarkan kajian-kajian daripada pakar. Tapi ini adalah rangkuman daripada buku KPM tentang definisi inquiry. Okey, apakah ciri-ciri PDP Inquiry Science? ciri-cirinya ialah kita ada empat iaitu teroka, menyiasat, membuat kesimpulan dan berkomunikasi. Jadi semasa teroka pelajar akan familiar dengan fenomena yang mereka pelajari. Pelajar juga merancang dan menjalankan penyiasatan. Okay, membuat kesimpulan pelajar mensintesiskan apa yang mereka pelajari dan bentukkan kesimpulan. Dan komunikasi pula pelajar dapat berkongsi kefahaman mereka kepada orang lain kepada rakan mereka juga dalam ahli mereka okey untuk PDP inquiry kita gunakan model pembelajaran 5E okey model ini merupakan adaptasi model biological sciences curriculum study (BSCS) 5 e instructional model ini adalah new design for elementary school science ni pun ada dalam BPK Uh, tahun 2016 uh, Semua saya rujuk di situ lah. okay, Iaitu 5E uh, Rasanya cikgu-cikgu sains Ataupun matematik uh, Dan cikgu-cikgu lain juga Mungkin dah biasa dah 5E itu apa Okey ni dalam bahasa Inggeris 5E itu engage uh, Explore, explain, elaborate dan evaluate uh, Kalau dalam bahasa Melayu Penglibatan, uh, penerokaan, penerangan Pengembangan dan juga penilaian Okey, lima P lah kalau dalam bahasa Melayu. Okey, jadi jenis-jenis inquiry. Kita ada empat jenis inquiry. Okey, ataupun empat tahap. Inquiry pengesahan, inquiry berstruktur, inquiry terbimbing dan juga inquiry terbuka. Okey, inquiry pengesahan ni boleh kita katakan uh, macam contohnya dalam buku teks. Uh, buku teks kita tu uh, dah ada dah Senarai aktiviti tu ada soalan, ada prosedur dia, kaedah bagaimana Jalankan aktiviti dan juga keputusan Jadi pelajar jalankan eksperimen atau aktiviti tersebut Untuk dapatkan pengesahan Itu contohnya lah, inquiry pengesahan Dan kalau inquiry terbuka pula, contoh Kalau saya, saya bagi PBL, projek N pada pelajar Bagaimana untuk mendapatkan air bersih Jadi pelajar jalankan projek mereka tertanya-tanya macam mana nak dapatkan air bersih. berdasarkan pengetahuan sedia ada ataupun pengetahuan yang mereka dah pelajari sebelum ni, fahaman mereka kaedah untuk dapatkan air bersih adalah melalui penyulingan, boleh melalui penapisan. Jadi dia tanya, ah cikgu adakah boleh kita guna penapisan air? itu soalan tu timbul daripada murid, bukan daripada kita sendiri. itu dah jadikan inquiry terbukalah. Okey, kita tak sediakan soalan tu. Ah, okey. Jadi dan kaedahnya caranya macam mana kalau budak tanya murid kita tanya, cikgu penapis air ni kita nak mulakan dengan mana? Susunan dia batu ke, pasir ke? Okey, itu pun dah juga jadi inquiry terbuka. Kita biarkan anak murid kita tanya. Jadi kita soal dia balik. Kalau dia tanya kita kita soal dia balik. Ah macam mana? Cuba buat dulu. Buat dulu tengok apa yang berlaku. Okey. Ah dan dapatkan keputusanlah. Uh, itu inquiry terbuka. So saya tak nak jelaskan lebih dalam bahagian ni. Okey. Uh, sebenarnya saya pun tak adalah sangat beberapa sangat pakar dalam bahagian ni. Saya pun baru je belajar tentang inquiry. Okey. Uh, pendekatan inquiry dalam bidang sains dan matematik kita boleh jalankan beberapa kaedah, beberapa cara sama ada ini saya sort out daripada apa yang ada dalam uh, BBK, BPK, buku BPK. Uh, kita boleh jalankan secara eksperimen projek penerokaan pencarian maklumat penyelesaian masalah secara simulasi penggunaan teknologi ataupun lawatan dan juga penggunaan uh, sumber luar. Uh, okay, ini apa yang terkandung dalam BPK tahun 2016. Okey, kalau sebentar tadi Cikgu Gun dah tanya rakan-rakan uh, semua Okey dengar bunyi sound tu, okey pernahkah anda kenal karakter ni? Ah uh, sound yang cikgu-cikgu dengar tadi tu yang pada awalnya cikgu pun sebagai pembuka bicara, pembukaan montaj, ah uh, inilah Inspektor Gadget. Ah uh, ni kartun zaman kanak-kanak. Kalau tengok Inspektor Gadget ni pun kita dah tengok dah canggih-canggih topi dia pun ada macam-macam alat dah. Ah uh, saya saya pun sangat minat Inspektor Gadget ni masa zaman saya kecil. Okey. Jadi daripada situ timbullah nama Kit Inspector Gadget ni. Okey. Saya perkenalkan Kit Inspector Gadget ni ialah alat eBBM ataupun mobile learning yang membantu murid saya menjalankan aktiviti inquiry semasa PDPR ataupun PDPC. Okey, semasa pandemik PKP yang lepas, okey, kita jalankan aktiviti ni secara atas talian. Ah, ha, inilah rupa bentuk kit Inspektor gadget saya kalau sebelah kanan ni okey uh, cikgu-cikgu rakan-rakan boleh lihat uh, ada beberapa subtopik lah yang ada dalam ni okey dan nanti saya akan terangkan macam mana penggunaan dia dan terangkan sedikit lah bagi kit ini uh, logo ni KIG ni uh, ni logo ciptaan saya lah bagi kit Inspektor gadget Okey, penyataan masalah dan cetusan idea bagaimana saya dapat idea untuk buat Inspektor gadget ni. Okey, eh uh, cipta expectancy ni uh, dia disebabkan ah uh, seperti yang kita tahu disebabkan pandemik uh, dan juga PKP bagi saya PKP adalah satu push factor okey satu galakan dari sudut positifnya di uh, mana cikgu kena kreatif sebab uh, kita semua sedia tahu anak murid kita di rumah Uh, kalau cikgu sains ni ada masalahnya bila anak murid tak dapat jalankan aktiviti sains ataupun eksperimen uh, dekat rumah lain pula bahan-bahan dan radas tak mencukupi. Jadi pada masa pandemik ni guru semua seluruh Malaysia saya percaya guru uh, menjadi seorang yang sangat kreatif. Kalau dulu tak pandai tentang digital, guru sekarang pun dah pandai tentang digital, dah pandai guna Uh, e-mail, MOE, dah pandai guna buka delima, dah, dah pandai guna uh, GM, Google Meet, uh, Zoom, dah macam-macam dah, WebEx dah ada semua kan, Microsoft Teams Guru dah jadi pandai, mahir tentang digital Begitu juga dengan murid kita Jadi kita sebagai guru, kita nak mudah cara dan juga kita kena kreatif Kena fikirkanlah cara macam mana anak murid kita nak jalankan aktiviti sains di rumah sesuaikan dengan situasi. Uh, daripada sinilah saya fikirkan masalah ni. Dan aktiviti inquiry adalah satu aktiviti yang meningkatkan rasa ingin tahu dan minat murid dalam subjek sains. Okey. Ia juga membentuk pembelajaran Okey, semasa PDP ni pembelajaran interaktif yang bermakna dengan aktiviti inquiry. Okey. Okey, mengikut kajian Angel Asnariza dan serta rakan-rakannya, kajian mereka pada tahun 2018, kajian aktiviti dan rangka kerja pembelajaran berasaskan inquiry menggunakan teknologi muda alih, mobile learning untuk pelajar dan guru sangat diperlukan dan berkesan. Kini mengikut kajiannya lah. Okey, jadi, objektif Key Inspector Gadget ni adalah membantu murid saya menjalankan aktiviti inquiry bagi subjek sains semasa PDPR. Selain itu, saya nak galakkan penglibatan murid secara aktif dan kreatif. Sebab kita faham, anak murid kita semasa PDPR, semasa pandemik, mereka kena belajar secara atas talian. Secara one to one, maksudnya mereka sendiri seorang-seorang menghadap Uh, laptop, mengadap handphone tanpa guru di sisi, tanpa rakan-rakan yang lain. Jadi macam mana kita nak galakkan dia, dia mereka buat juga aktiviti sains ni seorang diri di rumah. Jadi dengan cara ni uh, mereka boleh buat. Uh, nanti saya akan tunjukkan hasil pelajar saya. Okey, selain tu objektifnya adalah untuk meningkatkan juga penguasaan murid dalam subjek sains tingkatan 2 bagi beberapa subtopik. Okey. Reka bentuk kit inspector gadget ni dia adalah berbentukkan fail berformatkan PDF. Okey. Ah uh, yang mana fail PDF ni saya bina menggunakan Canva saja. Okey, dan mempunyai hyperlink ataupun pautan ke worksheet di Canva. Maksudnya semuanya menggunakan Canva. Ha, seperti yang cikgu pun cakap, dia kata panggil ibu Canva kan. Ha, tak adalah, saya tak adalah pakar sangat tentang Canva. Banyak lagi Canva tu nak di-explore. Tapi bagi rakan-rakan guru-guru yang pernah mengikuti sesi saya dalam CDL ataupun di mana-mana tentang ha, penggunaan aplikasi Canva, rasanya rakan guru faham boleh buat ataupun sebenarnya sebelum ni saya pernah buat perkongsian bagaimana membina one pager menggunakan Canva. One pager tu kita letakkan hyperlink dalam Canva dan kita pautkan dengan pautan yang kita kehendaki. Okey, jadi selain tu inspector kit inspector gadget ni saya dah sediakan juga link untuk fact interactive simulation Okay, bagi rakan yang belum tahu mengenal Fred Interactive Simulation, dia adalah sebuah laman web yang menyediakan aktiviti sains ataupun eksperimen sains secara simulasi. Okay, jadi memudahkan murid kita nampak uh, situasi yang mana dekat masa PDPR semasa pandemik, uh, banyak alatan ataupun radas yang susah untuk kita terangkan. Especially contoh uh, litar elektrik Macam mana kita nak terangkan pada murid kita dan kita nak murid kita buat litar elektrik secara bersiri ataupun selari nak menggunakan apa. Jadi uh, dengan menggunakan fact instructor simulation ni memudahkan bagi saya lah memudahkan saya dan murid saya untuk faham bagi konsep ataupun topik tersebut. Okey, jadi ini adalah kebolehgunaan macam mana nak gunakan Kit Inspector Gadget ni. Yang pertama, file PDF ni saya dah berikan dan sebarkan kepada murid dan murid akan klik butang kuning untuk kepautan pilihan. Kalau contoh topik hari tu berkenaan ekosistem air dan saya nak murid gunakan, jadi saya akan arahkan murid untuk kliklah butang kuning tu dan murid akan jalankan aktiviti inquiry tersebut. Dan muat naik bahan atau penggambar ke dalam fountain Nanti saya tunjukkan macam mana Dan murid boleh buat turun Hasil mereka Daripada Canva tu ataupun hantar kepada guru Melalui Canva Nanti saya tunjukkan juga macam mana Kita refresh balik lah macam mana kita gunakan Canva untuk hantar kerja murid Dan muat turun Worksheet tersebut ini okay, salah satu contoh uh, aktiviti uh, saya jalankan untuk murid saya bagi bab gelombang gelombang bunyi bahagian 2 lah uh, sains tingkatan 2. Biasa memang uh, kelas saya sebelum mula kelas saya akan dah share poster dan juga one pager yang mana dalam tu dah ada link untuk murid saya pergi ke pautan Zoom. Uh, murid saya memang suka gunakan Zoom, aplikasi Zoom untuk kelas online. Dan juga saya dah sediakan dah senaraikan aplikasi-aplikasi yang mereka akan gunakan semasa sesi PD, PDPR saya. Okay. Jadi ni untuk gelombang bunyi, saya mulakan dengan Uh, kita punya fasa penglibatan uh, Cuba teka siapa saya uh, Haiwan ni lah Kalau uh, saya mainkan bunyi haiwan Dan mereka teka haiwan apa Selepas mereka dengar Dan mereka akan Senaraikan nama-nama haiwan uh, Dan asingkan ikut kumpulan uh, Bunyi uh, mendecit, Bunyi yang lasing Dan bunyi yang nyaring Yang mana satu Kemudian barulah Saya Haa uh, pergi ke next slide nya untuk jalankan aktiviti secara simulasi untuk gelombang bunyi. Ah yang ini saya gunakan fact interactive ah simulations. Okey. Dalam fact interactive simulation tu ada macam-macam ada untuk fizik, sains, biologi dan matematik ada. Jadi pelajar saya jalankan dan saya edarkan. Okey. Ini adalah yang terkandung dalam kit inspector gadget. Uh, yang mana ini sebelah kiri yang kalau cikgu boleh lihat sebelah kiri adalah worksheet dalam uh, yang disediakan dalam Canva. Jadi daripada inspector kit inspector gadget tu pelajar klik je dan dia terus pergi ke worksheet uh, gelombang bunyi. Uh, dekat sini pelajar tahulah murid saya tahu mereka kena jalankan uh, simulasi interaktif tu di fat, uh, laman fact interactive simulation dan mereka kena ambil gambar. Uh, ambil gambar dan kena muat naik dalam worksheet ni. Membuktikan yang mereka telah jalankan aktiviti tersebut menggunakan simulasi. Kemudian mereka buat penerangan aktiviti yang mereka dapatilah, hasil yang mereka dapati, apa yang mereka faham. Menggunakan worksheet uh, Kids Inspector Gadget ni. Okay. Ni juga salah satu contoh yang mana uh, saya bagi poster ni saja mereka buat uh, projek okey PBN mereka uh, membina DIY water dispenser saya tak bagi cara macam mana nak buat saya tak bagi uh, apa apa pun okey saya cuma arahkan mereka bagi poster ni dan minta mereka uh, rakam DIY water dispenser mereka rakam dan muat naik dalam Padlet uh, dan kemudian mereka kena ambil gambar dan juga lukiskan uh, prototipe mereka yang mereka dah buat tu uh, Lukis dan ambil gambar masukkan dalam ni lah oh, Dalam worksheet Inspector Gadget ni uh, Lalu worksheet ni juga ada soalan konsep tekanan yang mereka faham Apa yang mereka faham dalam tu Dan mereka cadangkan penambahbaikan bagi prototipe mereka uh, Kat sini lah mereka jawab Dan ini contoh Contoh uh, Worksheet anak murid saya yang mereka dah jawab okey mereka dah buat ambil gambar dan buat naik dalam ni dan mereka lukiskan terangkan apa fungsi dia apa fungsi ni lukiskan masukkan dalam ni juga selain daripada tu go, bila kita buat worksheet macam gini ini adalah bahan bukti yang kita dalankan aktiviti ni dengan anak murid kita bersama anak murid kita Okay, secara tidak langsung dan kita dapat kumpulkanlah uh, sebagai arkib kita. Okay, uh, saya tunjukkan uh, video ni. Okay, cikgu cik boleh nampak tak? Boleh. Boleh, boleh. Ah, ni vidionlah. Video anak murid saya dia jalankan. Saya minta dia rakam sekejap je. Ah uh, yang membuktikan mereka memang buat uh, aktiviti tersebut. Okay. Kita percaya pada, kita kena bagi kepercayaan pada anak murid kita yang mereka akan buat aktiviti itu. Uh, jadi murid hantarkan bukti aktiviti projek mereka dalam bentuk video, gambar dan juga image lah dari worksheet, inspektor, gadget. Okay, kemudian uh, ni juga salah satu aktiviti inquiry yang saya jalankan ni aktiviti penyiasatan lah, kaedah penyiasatan uh, hubungan luas permukaan dengan tekanan. Uh, kalau ikut dalam buku teks, Uh, murid kena buat uh, hubungan luas permukaan dengan tekanan ni menggunakan blok, blok kayu kalau tak silap saya yang mana beratnya sama tapi uh, saiznya berbeza lah. okay. jadi macam mana kita nak sesuaikan dengan situasi semasa PDPR uh, saya, jadi kita kena kreatif, saya masa ni pun rasa macam uh, stress juga, saya kena fikir yang mana bahan tu anak murid kita boleh senang dapat, uh, sangat dapat Okey, uh, mudah didapatilah yang mereka boleh boleh jalankan di rumah. Uh, supaya kita tak susahkan mereka, tak susahkan ibu mereka sebab sekolah saya adalah sekolah B40. Uh, kalangan murid saya adalah kalangan uh, murid B40. Jadi berlatar belakangkan yang kita faham keadaan keluarga mereka lebih-lebih lagi dengan keadaan uh, pandemik ni. Jadi saya kena fikir. Jadi saya apa yang saya terfikir adalah hanya sekeping duit chilling ah uh, 20 sen. Ada yang tanya cikgu boleh tak guna 50 sen? Boleh, janji duit chilling. Okey, saya kita mudahkan untuk murid kita. Okey, sebab kita kena pegang guru adalah pemudah cara, guru adalah pembimbing, guru adalah uh, kreatif, kan? Okey. Dan ini saya buatkan uh, worksheet ni, soalan ni dan mereka jalankan sendirilah di rumah. Uh, ini hasil mereka, sebenarnya ini saya paparkan Ini hasil mereka, masa yang saya fikirkan ni adalah Guna duit syiling dan juga pin Apa-apa pin yang mereka ada di rumah Sebenarnya kat sini salah lah daripada segi saintifiknya uh, tak sama pemboleh ubahnya dah berbeza okey benda nya berbeza luas permukaannya pun dah berbeza macam mana murid nak nak ukur kan uh, kat sini tak ada penyiasatan saintifik tu kurang ada masalah uh, saya nak tunjuk yang mana uh, yang mana ah uh, kita pun boleh reflect PDP kita tu uh, yang mana salah kita betulkan. Kat sini saya nak tunjukkan saya pun ada buat salah juga semasa PDP tu. Kita merancang uh, sebab kita nak cepat kan, kita nak fikirkan kelas lain lagi, kelas tingkatan tiga lagi. Uh, kan masa saya saya ajar tingkatan dua dan tingkatan tiga. Jadi kita merancang untuk beberapa kelas. Uh, kat sini saya dah buat silap lah. Jadi kita reflect. Okey nanti akan datang kita betulkanlah kita gunakan sebab tu uh, slide yang ni yang ni sebenarnya saya dah betulkanlah uh, apa kesilapan saya uh, jadi murid juga kena ukur a uh, lebar diameter ni dan juga tebal shielding ni. Okey ni kita akan sesuaikan lagi kita tambah baik lagi untuk akan datang sekiranya ada PDPR ke lagi akan datang kan. Okey Kemudian, ini uh, ni salah satu contoh juga yang mana saya nak tekan kat sini. Okey, uh, ini aktiviti benda terapung dan tenggelam. Uh, saya nak ajar daya apungan, ketump ketumpatan dan kesan apungan. Okay. Saya nak tekan kat sini, worksheet uh, uh inspektor gadget ni bukan sepanjang fasa, sepanjang PDP itu kita guna. Tak. Maksud saya kita boleh guna semasa fasa penglibatan engagement ataupun semasa fasa penyiasatan ataupun kita boleh juga gunakan semasa fasa penilaian. Uh, Di sini lah saya nak terangkan uh, worksheet uh, inspector gadget tu. Jadi dekat sini saya gunakan sebagai fasa dalam aktiviti ini semasa fasa penglibatan. Saya nak tahu. Uh, pengetahuan sedia ada murid saya. Uh, mereka faham tak apa itu terapung dan tenggelam. Jadi saya minta mereka kena pasti benda terapung dan tenggelam di sekeliling anda. Ambil gambar dan masukkan dalam poster kemah ni. Maksudnya hmm. masuk dalam worksheet ni lah. Kan? Okay. Jadi uh, hasilnya, uh, inilah hasilnya. Murid saya mereka faham macam mana nak memastikan benda tu terapung ataupun tergelam. mereka terus ambil air sejauh dan mereka masukkan dalam air. jadi mereka ambil gambar. Di kat sini kita dah tahulah ianya berpusatkan murid, murid fikir sendiri. Okay? dia jadikan satu rasa ingin tahu. Ah ha, kat sini ini adalah fasa penglibatan yang masa saya masa PDPR saya buatlah. Okey, kita nak engagement. So murid aktif, dia bukan setakat duduk depan handphone je ataupun depan laptop, mereka akan bangun, duduk, bangun, duduk buat aktiviti tu walaupun semasa PDPR Okey. Ini adalah masa semasa fasa penilaian. Ha, selepas saya dah terangkan tentang tuas. Okey, ah kelas tuaslah. Jadi saya nak mereka faham ke tidak kelas a, tuas ni macam mana. Okey, tuas ada beberapa kelas, ada tiga kelas. Um saya jadi saya minta mereka cari tuas di sekeliling anda dan ambil gambar dan framekan. Okey, label jugalah Uh, nama dan juga kelas 210. Ah uh, ni ni contoh. Saya gunakan worksheet inspector Gadget ni semasa fasa penilaian. Okey. Okey cikgu. Okey, oleh kerana ah uh, setakat ni saya dah terangkan, okey, kita akan ada activity uh, hands on untuk rakan-rakan yang uh, sertai sesi hari ini. Jadi untuk rakan-rakan sesi hari ini uh, seperti yang terpapar dalam poster ni okey rakan-rakan akan saya bagikan okey sekejap lagi ya sekejap saya cuba sharekan one pager ni untuk rakan-rakan dapatkan pautan ke pendekatan inquiry ni lah inspector gadget ni okey sekejap eh saya cari saya masukkan dalam chat okey harap cikgu semua uh, dapatlah So dia dah masukkan dia uh, tengah loading. Okay, so rakan-rakan uh, yang lain boleh ambillah uh, PDF tu open dan klikkan. Okay, jadi tugas uh, peserta hari ini ialah tugas peserta hari ini ialah buat carian di internet haiwan vertebrata yang anda tahu kemudian muat naik dalam ruangan di bawah dan labelkan kelas haiwan tersebut. Uh. Okay, Uh, Okey, jap saya sharekan. Boleh dapat tak? Cik Aina, kalau ada yang dah terlupa kan mm Macam uh -uh. saya dah lama tak baca buku sains ni Haiwan vertebrata tu yang bertulang belakang betul eh? Betul Invertebrata haiwan yang tidak bertulang belakang kan? Ya yeah, betul oh, okay, okay. Yang sakit tulang belakang tak? tak, tak sakit, <laughs> sakit tulang belakang tu kita <laughs> okay. okay, saja nak refresh ah uh, uh, apa istilah-istilah sains ni Okay, tak apa cikgu puan kita refresh hari ni uh, semua peserta jadi anak murid saya okey kita belajar tentang biodiversity okey uh, tentang haiwan berterabak okey uh, kalau rakan-rakan nampak sekarang saya paparkan uh, laman web uh, Canva Aplikasi Canva. okey uh, seperti yang saya uh, janjikan saya ulang balik okey Canva ni cikgu-cikgu semua ada email MOE dan pastikan dapatlah uh, Canva Pro menggunakan email MOE. Okey, saya ulang sekali lagi kalau tak dapat, okey cikgu-cikgu boleh log in je guna MOE dan pergi ke pricing. Saya ulang, kita refresh balik sesi yang lepas. Okey. Uh, takut cikgu ada yang masih lagi ada masalah dengan Canva dan pergi dekat bahagian pricing. Okey. Pergi dekat education. Okey, Cikgu-cikgu akan nampak Canva for Education Cikgu sign up now sekali lagi Dia akan ulang balik je lah Okay, uh, saya ni saya tak perlu nak sign up okay lah, Sebab saya memang dah dapat Jadi cikgu akan ikut je step dia yang diarahkan Dan cikgu automatik akan dapat Canva for Education uh, Kat sini automatik cikgu akan dapat pro Canva lah Tak perlu bayar Dan ada cara yang lainnya ialah Cikgu boleh pergi dekat uh, account profile cikgu Cikgu dah login guna MOE, pergi ke account setting okay. Okay. Dekat account setting dia ada soalan kat sini What will you be using Canva for? Okay. So cikgu boleh pilih as a teacher lah uh, Kan kita cikgu kan, so as a teacher automatic uh, Dapat uh, Canva for education Ada juga yang rakan saya sebelum ni dia buat macam ni dia tak dapat Uh, kalau tak dapat guna yang pertama cara pertama tadi yang saya uh, showkan tu pergi kat pricing boleh pilih education uh, ikut je step kat situ yang diarahkan uh, cikgu-cikgu akan dapat dan macam mana uh, anak murid kita nak hantar bahan okey uh, bahan mereka yang mereka dah jalankan tu okey kepada kita adalah menggunakan kelas Canva ni. Okey, dekat kelas Canva ni Sebenarnya kalau akaun cikgu dia tulis kat sini email moe cikgu. Okey. Ah uh, yang ni kelas Canva sebab saya dah edit dah kat sini. Ah uh, namanya kelas Canva. Kalau ikutkan yang pertama kalau cikgu tak pernah usik, dia memang kat sini ada email moe cikgu. Okey cikgu pergi kat sini dan cikgu boleh pergi dekat people. Ini adalah cara macam mana anak murid cikgu nak join ah uh, cikgu punya akaun. Bila mereka join, automatik anak murid kita akan dapat Canva Pro. Ah uh, free lah. Jadi mereka tak perlu bayar. Kalau mereka tak join Canva uh, kita, bawah kita apa yang kita gunakan dan kita send untuk murid kita guna, ada banyak yang tak boleh guna sebab semuanya kena bayar. Jadi caranya adalah copy link ini dan cikgu send saja melalui Google Classroom boleh, Microsoft Teams boleh dan ataupun cikgu copy link ni send je lah dekat WhatsApp group ataupun Telegram. Uh, group kelas cikgu. Jadi student cikgu dia akan join cikgu. Ah uh, ni contoh student yang dah join bawah saya lah. Uh, jadi apa sahaja yang saya berikan tugasan worksheet melalui Canva, so mereka akan dapat. Okey caranya adalah uh, contoh eh. Okey, ni adalah contoh worksheet yang saya dah sediakan. Hmm, sekejap eh, lambat sikit. Wah, ada soalan di mana linknya? Cikgu klik dekat file PDF. Saya dah send dekat dalam chat. Okey, cikgu buka. Linknya ada dalam dalam logo logo uh, bumi tu. Ah, uh, kat situ lah pautannya ada. Okey, ataupun nanti saya share kat sini. Ataupun cikgu, cikgu, cikgu gerakkan kese cikgu dekat PDF tu. cikgu gerak-gerakkan daripada uh, ikon anak panah, dia akan bertukar jadi ikon jari. Jadi boleh klik kat situ. Uh, dalam pdf yang kita download tu uh, Betul itu Dia one pager lah sebenarnya Dalam satu page tu kita boleh Hantar ke link macam-macam hmm, Betul Okay uh, Pada worksheet yang cikgu dah sediakan Dalam Canva Contohnya macam ni lah cikgu dah buat Dan cikgu nak sharekan link tu Pada anak murid kita Yang dah ikut dalam Canva kita Akaun Canva kita Jadi caranya adalah Boleh nampak kelas Canva ni Ni adalah akaun kita So anak murid boleh Klik can view lah. So ini arahan dan anak murid kita akan dapat. Uh, dan mereka caranya, cara mereka hantar adalah bila mereka hantar pada kita, dia dekat classwork ni. Uh, ni anak murid saya. Uh, dia hantar uh, worksheet yang mereka dah buat, yang mereka dah jawab. Okay. Dalam classwork, work. Uh, dia samalah macam GC juga. Dalam Google Classroom. Fungsi dia sama. Lebih kurang. So, kat sini kita dah boleh nampak lah uh, jawapan anak murid kita yang dia hantar worksheet tu melalui Canva ataupun mereka senang kata daripada sini kalau mereka dah jawab, kalau cikgu dah jawab cikgu boleh download je, download as png lah, png ni image download dan terus hantar pada kita melalui telegram ataupun whatsapp group, uh, group kelas kita lah, uh, so itu pun boleh juga yang mana senang dan mudah untuk anak murid kita lah, kita terima je, okey So kalau yang mana cikgu-cikgu dah, dah dapat link tu Cikgu boleh uh, buat, jawabkan apakah haiwan uh, vertebrata yang cikgu tahu Okey, dah cikgu masukkan dalam gambar tu uh, Ini yang cikgu nampak ni, ini adalah frame Frame ni ada fungsinya adalah untuk muat naik gambar Contoh yang eh, cikgu Okey, yang kita ada dapat gambar ni uh, Lembu kan, contoh muat naik lembu Cikgu nak cari kat mana cikgu, cikgu cari dekat element So masukkan je lah dalam frame tu. So automatik dia masuk tempat bulat ni. Yang ha, bulat jadi ikut shape tu. Ha, so kemudian cikgu labelkan uh, ha, lembu ni kategori apa haiwan vertebrata ni. Kenapa saya letak lima ni sebenarnya ada lima kelas. Uh, ha, lima kelas haiwan vertebrata. Boleh tak cikgu kelaskan apa dia. Okay. So cikgu nak cari semua haiwan-haiwan tu tak perlu pun nak upload dekat um, hmm, Google. Cikgu pergi dekat elemen ni cikgu type je lah. Haiwan yang cikgu nak. Okey. Uh, kalau ikan contohnya fish. Naik je lah. Fish. Okey. Sudah so, payah. Uh, Secara tak langsung sesi hari ni kita refresh balik berkenaan dengan kembar. Okey. Kalau cikgu-cikgu yang dah berjaya buat, cikgu boleh download SPNG kat sini dan tekan download lah dan boleh hantar melalui chat. Uh, nanti kita tengok lah. Okey. Kalau download gambar haiwan berterbatas lain dari dalam Canva boleh juga boleh. Cikgu pergi je dekat Google. Cikgu copy je. Ah uh, caranya macam ni senang je cikgu. Ah uh, ni cara pantas lah. Okey, contoh cikgu type je. Okey. Dekat image cikgu pilih lah yang paling cantik kan. Ah uh, cantik dia posing ni, lembu ni. Okey, cikgu tekan copy copy image dan cikgu terus dia masuk dekat dalam worksheet tu. Okey, kat sini. Paste je. Ah, uh, cikgu tak payah nak upload upload tu dia lambat juga kan. So boleh je paste. Sejak ya. Yeah. Uh, tu. Okey, so dia dah ada dalam ni, cikgu masukkan jelah. Ha. Uh, masukkan jelah dalam bulatan yang disediakan tu. Ha. Uh, sekian. Okey. So cik, cikgu yang dah berjaya, cikgu boleh share, masukkan dalam chat. Uh, dalam ruangan chat cikgu share lah cikgu punya worksheet tu. Uh, jadi rujukan pada kawan-kawan kita tengok uh, betul tak kelas haiwan vertebrata yang cikgu dah uh, dah cari yang sediakan jawab dalam worksheet inspector gadget tu. Okey sebenarnya cikgu inspector gadget ni maksud saya Murid ni dia seronok sebab mereka pun jadi macam kartun tu lah. Inspector Gadget, uh, dia meniasat, dia mencari apa yang ada di sekeliling kita. Sebab saya selalu ingatkan murid uh, murid saya, okay, uh, sains ni adalah ada jawapan di sekeliling kita. Semuanya, semua uh, proses sains tu berlaku di sekeliling kita. Ada jawapan. Jadi, uh, apa-apa saja soalan ke, mereka nak meniasat semuanya ada di sekeliling lah. Uh, sebenarnya case better gadget ni sebagai pencetus dan penggalak Untuk anak murid uh, jalankan aktiviti tu walaupun mereka berseorangan di rumah uh, Secara one to one mengadap laptop ataupun mengadap handphone mereka Dengan cikgu secara mayalah secara virtual Jadi kita uh, kita bimbing uh, sepanjang uh, inquiry sebenarnya ia berpusatkan murid Dan kebanyakannya cikgu hanyalah sebagai guidance kita guide mereka Okay, kita tak bagi jawapan kita minta mereka yang cari jawapan tu berdasarkan soalan-soalan yang mereka ingin tahu Okay. so saya contohkan tunjukkan juga uh, respon anak murid saya selepas menggunakan kit gadget ni kalau cikgu-cikgu dah siap tu boleh share dekat a uh, chat uh, ni cikgu Ashikin dia dah share dekat chat cikgu-cikgu lain pun boleh buat Okay. Okay, saya tunjukkan respon anak murid saya ialah uh, ni ada respon anak murid saya, mereka memang suka lah Uh, banyak kali mereka cakap uh, cikgu hari ni ada inspektor gadget tak? Okey, dia orang nak nak siasat lagi sebab dia merasakan mereka tu macam kartun tu lah, kartun inspektor gadget tu. Sebab tu dia rasa seronok. Uh, sebab sebelum saya perkenalkan uh, inspektor gadget ni pun saya dah tanya mereka kenal tak inspektor gadget ni. Dia kata kartun. Okey, saya paparkanlah kartun tu. Uh, kemudian mereka jalankan aktiviti ikut uh, kita punya rancangan PDPR kita. Okey. so, ni antara respon anak murid saya. Uh, memang diorang orang beri sih, ikhlas hati. Saya tanya apa alasan apa reason mereka minat kan. Okey, ni juga adalah respon. Ya. Okey, uh, akhir sesi PDPR saya saya bertanya tanya apa perasaan anda dengan aktiviti inspektor gadget ni. Uh, ni yang saya tak sangka jawapan mereka apa respon maklum balas mereka bila mereka jalan ke inspektor gadget tu okay, menggunakan inspektor gadget itu. Sebenarnya inspektor gadget itu hanyalah sekadar worksheet secara atas talian. Tapi bila mereka dapat daripada situ dan ada soalan, arahan, mereka kena buat apa mereka teruslah cari ha, contohnya macam aktiviti kesan apungan ketumpatan dan daya apungan kan ha, mereka terus buat, mereka terus fikir macam mana nak kenal pasti benda tu tenggelam ataupun timbul jadi terus ambil air dan mereka test, ambil gambar ha, tenggelam ke timbul, okey kat situ dah menunjukkan rasa ingin tahu ha, mereka tentang topik tersebut barulah kita boleh go for the next step, okey Ni antara respon murid saya lah. Uh, mereka gembira, seronok. Bila kita nampak respon anak murid kita, uh, mereka suka dengan aktiviti tersebut kita rasa lagi teruja kan. Kita rasa lagi oh okey kita boleh teruskan lagi. Okey yang mana kita, kita nampak kelemahan kita dalam PDP kita, kita tambah baik lagi lah. Saya pun masih lagi dalam proses pembelajaran. Sebenarnya proses pembelajaran ni adalah lifelong learning kan. Okey. So kita sentiasa belajar, belajar dan belajar. Okey. Uh, jadi ah uh, kit inspector gadget ni juga boleh dijadikan sebagai uh, sebuah aplikasi. Ini adalah sebagai kelestarian kit inspector gadget saya ni. Bukan setakat daripada PDF saja, saya mungkin akan tambah baik lagi ah uh, kit inspector gadget ni mungkin jadi lagi satu produk wujud uh, wujud yang kita boleh pegang lah, kita boleh nampak kan nah, setakat ni sekadar PDF yang mana kita boleh share juga pada orang lain dan saya galakkan juga untuk cikgu-cikgu lain walaupun bukan subjek sains tapi subjek matematik ke RBT ke sejarah ke uh, pendidikan Islam ke pun boleh cikgu-cikgu boleh bina kan uh, uh, kids ni dalam bentuk PDF ni okey uh, menggunakan Canva dia sangat senang tapi uh, ikutlah keselesaan cikgu kalau cikgu rasa selesa menggunakan Canva cikgu teruskan ada juga rakan saya yang dia rasa selesa gunakan powerpoint, powerpoint pun boleh juga hyperlink, buat hyperlink dan jadikan dia bentuk pdf, ikut keselesaan cikgu yang mana cikgu rasa cikgu mahir di bahagian tersebut, Okay, saya sebagai guru, saya cuma menggalakkan rakan-rakan guru seluruh Malaysia, hendaknya kita cuba, kita cuba inovasikan diri kita, pembelajaran kita, PDP kita supaya impaknya adalah anak murid kita. Selain itu kita jadikan inspirasi untuk kita lah. Bila kita dapat something new, kita rasa okay. Kita refresh diri kita, kita nak naikkan lagi semangat kita sebagai guru. Okay. Jadi saya tekankan kat sini, Kit Inspector Gadget ni adalah sebagai penggalak dan pencetus untuk murid kita jalankan aktiviti uh, inquiry. Uh. Okay. Saya nak tunjukkan uh, bila saya dah um, bina ke inspektor gadget ni, saya ada uh, sertai, inilah kali pertama saya sertai pertandingan inovasi sebenarnya. Okay. Saya tunjukkan sedikit uh, video, eh. saya paparkan sedikit. Untuk saya kongsi je lah saya tak adalah sehebat mana dan pandai mana ni saya nak galakkan saya yakin cikgu-cikgu semua ada kaedah baru cara baru untuk tackle tarik anak murid kita aa, dengan berbagai pedagogi dalam pendidikan okey jadi cikgu juga kita semua boleh uh, cipta ataupun inovasi sesuatu yang memberi impak dalam pendidikan dan juga murid kita sendiri. Ini saya contohkan contoh aa, video saya pembentangan uh, inovasi pendidikan dan teknologi ha. ini... okay. uh, peringkat kebangsaan. Masa ni Ah, cikgu-cikgu boleh dengar tak? Dengar ke tak? Boleh dengar. Boleh dengar eh? Boleh, boleh dengar. Okay. Boleh dengar, okay. boleh dengar. Okay. Boleh dengar. Okay. Terima kasih cikgu. Okey, saya play je. eh. Hai, saya Cikgu Nur Aina binti Mazlan Alliance Samad dari SMK Tunku Putra Batu Pahat, Johor membawakan kepada anda Kids Inspector Gadget Kids Inspector Gadget ialah alat e pembelajaran yang membantu murid menjalankan aktiviti inquiry semasa PDPR atau PDPC Ianya yang ia terbentuk fail berformatkan PDF dan mempunyai hyperlink ke aplikasi Canva dan juga Pack Interactive Simulation. Objektif inovasi ini ialah membantu murid menjalankan aktiviti inquiry walaupun semasa PDPR, menggalakkan murid bergiat secara aktif dan kreatif serta meningkatkan penguasaan murid dalam subjek sains secara inquiry. Kis Inspektor Gadget ini mempunyai elemen kreativi STEM iaitu pembelajaran melalui pendekatan inquiry. Ia juga mempunyai elemen PAK21 di mana ia membentuk murid yang aktif, kreatif dan kritis. Ini menjadikan murid sebagai watak utama dalam sesi pembelajaran. Kes ini juga mempunyai elemen merentas kurikulum iaitu sains dan teknologi. Pembelajaran menggunakan kes menjadikan pembelajaran yang interaktif dan bermakna. Mari kita lihat hasil penggunaan kids inspector gadget dari murid saya. I'm sorry, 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 I'm

Saya juga telah membuat perkongsian berkenaan Kids Inspector Gadget ini di laman sosial seperti YouTube dan juga Facebook. Saya dapati Kids Inspector Gadget ini dapat memberikan impak yang sangat positif bukan sahaja kepada murid-murid namun juga kepada guru-guru walaupun berlainan subjek di seluruh Malaysia. go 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 Terima kasih telah menonton! Sekian dari saya Nur Aina Rinti Maslan dan Ayah Samai Pembentangan Inovasi Pendidikan dan Teknologi Kebangsaan 2021 Okey, uh, sebenarnya video tu uh, saya masuk masa akhir tahun uh, 2021 Saya uh, mencabar diri saya lah uh, nak cuba kan uh, menangkanlah belakang cerita eh, uh, at least uh, sebenarnya kalau saya at least pengalaman saya adalah mendaftar. <laughs> Okey selalu saya pegang yang itulah. Uh, kita nak tahu macam mana perjalanan proses uh, pertandingan macam tu kan. Uh, tu adalah uh, kali pertama saya masuk dan saya dapat anugerah anugerah emas. Uh, Alhamdulillah lah. Okay, uh, itu Sebenarnya saya share tu uh, bukannya nak cakap tunjuk hebat ke tak tapi saya nak galakkan cik-cikgu lain juga saya yakin dan cik-cikgu semua ada ada inovasi cikgu masing-masing dalam pendidikan ada kajian tindakan tu kita boleh jadikan dia sebagai inovasi juga dan cik-cikgu boleh buat untuk anak-anak murid Uh, sebab apa yang kita buat ni impaknya pada anak murid kita lakukan kita nak dikenali ataupun dikenal ke kan tak tapi impaknya adalah untuk anak murid okey ah uh, sekejap lagi saya kita tengok hasil yang cikgu-cikgu uh, dah uh, dah share kan okey dalam kat sini dalam chat ni ada yang tanya macam mana nak buat frame okey uh, saya tunjukkan macam mana nak buat frame okey kita balik semula um, refresh balik Okay, mana dapat frame ni kan Okay, sebenarnya dekat elemen ni cikgu Kalau cikgu buka bahagian canva ni Dekat elemen ni Okay uh, Kalau cikgu ada nak tanya apa-apa uh, Boleh je tulis dekat chat tu Saya cuba bantu yang mana saya dapat jawab lah <laughs> Okay uh, Saya cuba bantu kawan-kawan semua uh. Okay, uh, dekat sini ada frame uh, Ni yang lah bahagian frame ni uh nakkan akan semua boleh pilih nak create uh, frame tu bentuk apa lah, semua dekat kat sini lah uh, klik je dan dia akan sini lah kalau nak bentuk bulat ke uh, bentuk ada macam macam bentuk ada uh, bentuk dalam uh, bentuk apa uh, namanya monitor uh, monitor ke handphone ke buku ke ada macam macam uh, frame ni fungsi dia adalah untuk kita masukkan gambar dan gambar tu terbentuk cantik lah. Uh, tak perlulah kita susah-susah nak crop ke nak bentuk-bentukkan pakai apa namanya sebelum ni Photoshop. Ah uh, tak perlu lagi tu. Ha, uh, dah senang dah Canva ni senang. Ha, uh, sebab tu saya memang banyak menggunakan Canva. Jadi lepas ni cikgu-cikgu semua boleh. Boleh dah buat menggunakan Canva tanpa hilang nak pergi ke pautan mana-pautan mana untuk uh, cikgu-cikgu rakan-rakan memudahkan uh, semasa PDP cikgu. Okey, kita tengok juga apa lagi sharing daripada kawan-kawan uh, kita. Okey. Uh, gambar. Okey, kita tengok eh. Gambar kawan-kawan kita yang mereka dah jawab. Uh, Cuba Cikgu Aina tengok dari yang pertama buat latihan tu tadi. Uh, Cuba laku. hantu. Uh. Pertama Dr. Jom, eh Dr. Zalina. Dan baru ikut turutan. Nanti dia kecik hati ke? Dia tak tengok kan? <laughs> okey, okey. Kita... Kita ambil yang pertama cikgu rasa cikgu Ashikin eh mana dia okey kita buka cikgu Ashikin punya okey sementara tu bun ada apa-apa nak dikongsikan hmm saya adalah antara yang ada masalah lah tadi dekat frame tu. Saya cuba masuk gambar dalam frame tu. Tak masuk. Tak boleh masuk. Ha, -ha. Jadi saya kena buang frame tu. Lepas tu saya letak je gambar kat atas tu nak hantar cepat kan cikgu dah nak check okay. saya letak je tu tu tak tahulah saya tengok kawan-kawan yang lain yang hantar uh, dapat masuk kat dalam frame tu saya yang tak dapat masuk seorang ke saya, alah, macam ke macam mana saya ini tak bun punya ke ni? Tak ada bulatan-bulatan pun? Frame ini, tak ini, ada ini. ini ada lagi bulatannya Dr. Zelina. Yang saya punya memang tak ada. Okay. Eh okay, ni cikgu Ashikin kalau tak silap namanya. Ah uh, tanya cikgu ah uh, cikgu dah kelaskan a uh, haiwan vertebrata yang cikgu tahu, yang okay, cikgu kenal tapi cikgu tak labelkan. Ah uh, labelkan tu tulislah Type kat sini uh, kucing, katak. Katak ni uh, haiwan apa? Amphibia, burung, uh, haiwan kelas reptilia dan juga ikan. Okey. Ah uh, ni contohnya Ah uh, bagus tanya cikgu. Betul lah ni. Okay, uh, sekejap kita tengok lagi yang lain. Okay, kita tengok yang lain. Kita oh, Macam dia. saya jugalah ni, tak baca arahan sampai habis ni. <laughs> Semua expect, uh, apa, excited. Muat naik dalam ruangan. Ah, uh, naik, letak je lah. <laughs> okay. Itu pun nak try kan. Saya Seperti pun kena. tak baca pun, tak tak label juga, letak gambar je. Ah, ha, itulah, letak gambar je. Uh, dia nak, macam anak murid, anak murid dia excited, dia excited dia, excited, dia tak macam habis pun. Dia cepat-cepat nak buat. kan. Dia cepat nak buat, uh, kan? cuba nak buat saya cepat nak hantar, saya cepat nak share. <laughs> ya, yeah, anak murid pun tunjuklah, tunjuk. tunjuk kan. Ha oh. uh, nak tunjuk. Uh, saya saya siap dulu, saya siap dulu kan. Uh, macam itulah. Anak murid pun macam tu. Okey, kita tengok cikgu Aslinda ni. Cikgu Aslinda punya Ah, uh, gitu. Menepati masuk dalam bulatan tapi tak ada nama lah kan ha -ha. uh-huh. tak sama Tak ada label juga okay. Uh, buaya ni haiwan kelas apa ni Reptilia okay, Burung ada okay. Uh, orang hutan, ikan Katak, uh, sebenarnya katak Adalah haiwan yang sangat saya geli Ya <laughs> Walaupun dulu belajar bio kena bedah katak, uh, biasa yes, yes, saya bagi katak tu pingsan betul-betul. Baru saya bedah. Okey. Hmm. Um, saya tunjukkan sejak uh, contoh uh, kit inspektor gadget saya tu yang sebenarnya. Sementara Cikgu Aina cari bahan tu, saya tanya cikgu-cikgu yang lain agak-agaknya boleh tak buat uh, menggunakan tools apa ataupun uh, KIG ini untuk sesi uh, pengajaran pembelajaran dekat sekolah. Cuba jawab dalam dalam uh, ruangan chat ni saya nak tengok. Ada tak keyakinan nak buat ataupun keinginan nak buat? Ha. Cuk -cuk boleh share lah dekat dekat chat tu kan. Mm -hmm. Okey. Nanti inspector gadget yang saya dah bina tu. Okey, di dalam bentuk yeah. yeah. Okey, jadi okay, bila okay, kata, kata boleh. <laughs> okey, sampai tu uh, okey, teruskan Aina. Saya baca okay. apa yang orang tulis. Okey doktor. Uh, ni adalah beberapa uh, subtopik lah yang saya dah sediakan kan untuk murid saya. Jadi bila pelajar nak guna, saya kata okay, hari ini kita nak buat bina literatrik. elektrik uh, ikut arahan step-step yang kita dah dah rancang tu kan. Okey jadi mereka akan gunakan lah, klik je button klik uh, button kuning ni uh, untuk mereka terus pergi ke uh, worksheet tersebut. Uh, So mereka akan guna use template lah. Ah cikgu-cikgu kena ingat bila cikgu nak guna uh, use template tu, okey uh, pastikan nak share masukkan dalam link Canva tu, cikgu gunakan dah ambil link tu copy use template. Uh, maksudnya saya terangkan lagi sekali dekat Canva ni cikgu jangan tersalah tersalah share link. Okey, sekejap. Okey, dekat share ni bahagian sini okey boleh nampak eh paparan saya okey dekat share ni uh, sini copy link ni cikgu boleh share link to use as template ah uh, kat sinilah cikgu masukkan dalam pautan yang cikgu nak sediakan tu lah dalam a uh, cikgu punya kit ke PDF tu ke kan uh, use as template jangan guna edit sebab uh, bila cikgu guna edit uh, data salah bagi apa yang cikgu dah siapkan setupkan worksheet cikgu ni anak murid cikgu boleh ubah. Aa, sama juga kalau cikgu bagi kepada rakan-rakan ke kan, aa, dia boleh ubah. Jadi dia dah hilangkan apa yang cikgu dah aa, set up lah kan. Uh, so kat sini kalau share, guna share ni, aa, gunakan use as a template lah. Aa, copy link kat sini. So kat situ dia takkan ubah. Dia jadikan template, template tu yang macam ni lah. Yang macam Canva dah sediakan ni. Aa, ni worksheet yang Canva dah sediakan Ha, jadi dia takkan ubah lagi. Ha, kita je ubah kita punya tu lah kan. Ha, saya harap ha, bermanfaat untuk cikgu-cikgu semua. Okay. Cikgu boleh gunakan, boleh uh, uh, aplikasikannya dan ubah suai ikut kesesuaian dalam uh, kelas cikgu. Okay. Kita tengok lagi bahan-bahan uh, apa tu uh, yang cikgu-cikgu dah share buat Cik cikgu tanya cikgu cikgu, cikgu, cikgu aina ya? boleh tengok yang uh, saya, saya tak lah yang lain kan mm -hmm. uh, tengok yang uh, cikgu adilah uh, cikgu adilah cikgu adilah ha nampak macam makan penuh cikgu Rafiqah kata jawapan dia ada gambar dan ada label tapi gambar tak masuk frame ha uh, saya tengok uh, saya, saya nampak cikgu adilah ada dekat di ruangan chat Cikgu Adila ya. Sejak cari juga. Hmm, mesej dia sebelum. Cikgu Siti Rafiqah pun. Dia cakap untuk kat situ. Uh, mesejnya sebelum message ya, mesej Cikgu Tiva Mala. Saya tengok kat sini Cikgu, ada Cikgu Hanida kata kalau PDPR semula best lah. Kita semua berharap untuk tidak PDPR semula. <laughs> Jadi, saya rasa kalau dapat kita guna kit inspector gadget ni untuk uh, implement dalam keadaan yang uh, kelas sekarang lah. Mungkin homework kita kita share dekat dalam ni. Lepas tu kita boleh tambah baik. Maknanya murid boleh refer balik untuk uh, mengikut bab kan. Bab-bab tertentu. Jadi dia tak payah nak cari banyak-banyak uh, worksheet dia. Dia ada satu je worksheet. Untuk dia refer sendiri kerja yang dia buat. Selain daripada nota kita lah. Nota kita sebagai cikgu. Betul-betul. Uh, kita sesuaikan dengan keadaan sekarang. Rasanya ramai pun yang tak nak penyimpian lagi. Uh. <laughs> kan. Uh, boleh je. Saya ni. Takut dia terlari. Uh -huh. Kita tengok. Macam ha, ni apa Cik ni yang Cik. Cikgu Aina nak kan? Ha. Ya yeah, betul. Yang ni lah yang saya nak sebenarnya. Okay. Ah, ha, amphibia, reptilia, mamalia. Tapi tak dapat makan penuh ni. Reptilia ada dua. Ha. ha. Apa yang tak cukup tu? ah ikan ikan ikan, ikan, ikan tak ikan. cukup ah sebab haiwan betul terbata dia ada lima kelas okey sebab tu saya letak lima frame saja okey kat sini kita dah perangkap anak murid kita lah kita tak cakap pun dia ada berapa kelas sebenarnya okey jadi anak kita nak tengok pengetahuan sedia ada murid uh, ah, kalau ikutkan sains ni bahagian yang ni ah, mereka dah pun belajar juga masa sekolah rendah ah jadi sepatutnya mereka pun dah tahu juga Uh, jadi kita nak tengok sejauh mana pengetahuan sedia ada mereka, uh, pemahaman mereka lah. Jadi sebelum kita mulakan topik yang lebih mendalam bahagian ni, uh, kita bagilah mereka ni. Uh, fasa penglibatan ni kita gunakan worksheet uh, Inspektor Gajet. Uh, jadi kat sini tak semestinya kita nak buat fasa penglibatan tu secara hands-on activity tu yang benda maucut. Maksudnya boleh kita juga boleh cari uh, maklumat uh, dalam uh, internet ke kan. Uh, jadi dia seronoklah. Ah uh, budak generasi Gen Y sekarang ni pun memang mereka sangat seronok menggunakan uh, semuanya benda digital. Okey. Cikgu Choi punya ada saya share juga. Okey. Choi punya ada dekat dalam Telegram Cikgu Aina. Sekejap eh. Tapi saya juga setuju dengan Cikgu Ashikin ni. Walaupun mula-mula dia auto correct dia punya ejaan eh. Mula-mula saya rasa ni, uh, Zoom atau crack apa yang Cikgu Ashikin tulis ni. Okey, ni adalah daripada Cikgu siapa tadi Bun? Cikgu Choi. Hmm, Cikgu Choi. Uh, ni betul. Okay. Uh, Mamalia, burung, amphibia, reptilia, ikan. Uh, ni yang yang dikehendaki lah. Uh, jadi kita harap anak murid kita pun dapat juga. Uh, so kalau anak murid kita dia dah hantar bahan tu, Masa pengalaman saya buat PDPR tu, anak murid memang saya beranikan dirilah sebab saya takut tak dapat sambutan kan. Sebenarnya cikgu ni setiap kali nak masuk kelas anak murid pun rasa nervous sebenarnya. Dapat sambutan ke tak ke anak murid berapa ramai yang masuk, boleh tak diorang orang ikut secara online untuk jalankan aktiviti inquiry ni. Dan penyediaan semasa PDPR memang penat, diakui penat lah sebab kita kena fikir dan hantar dulu poster beritahu maklum balas, maklum dulu dengan murid kita kelas akan datang kita gunakan bahan apa kita dah fikir beyond lah, maksudnya kita dah fikir beberapa step sebelum hari kelas yang akan datang ok saya dah beritahu murid, ok kita akan buat tentang daya dan gerakan, jadi murid-murid saya dalam poster tu dah sediakan juga maklumat Uh, sediakan uh, apa tu popsicle stick uh, sebab nak buat plastik kan uh, sediakan cari gasing kalau tak jumpa gasing yang betul a uh, carilah apa nama benda mainan tu yang boleh buat gasing kan ataupun wheeling ke boleh buat gasing apa-apa saja bahan yang boleh buat gasing macam-macam uh, lagi bahan yang saya gunakan yang mereka perlukan semasa buat aktiviti inquiry ni atas talian Uh, saya pun dah maklumkan lah. Benda ni kena atas talian dan mereka kena tunjukkan depan kamera apa yang mereka buat. Uh, mereka telah uh, tunjukkan lah. Uh, jadi <coughs> Alhamdulillah anak murid saya memang menyahut juga cabaran macam mana cikgu dia mencabar juga uh, diri boleh tak kita buat uh, secara atas talian. Okay. Uh, dan mereka pun terus-menerus uh, murid saya dah biasalah. kalau cikgu Aina memang sentiasa ada hands-on activity. Uh, mereka dah seronok, suka kerja-kerja secara uh, hands on. Terima kasih cikgu-cikgu yang yang uh, dah sama-sama bagi kerjasama, share kan jawapan ni semua saya akan uh, apa uh, simpan, saya download. Okay, untuk uh, kita bersama, saya rujukkan saya lah simpanan saya, uh, sambutan daripada cikgu-cikgu semua. Okay. Uh, Samping tu Sebelum kita menutup Menutup tirai Kita ke petang ini Okay sayang um, Boleh tak Kalau dapat masa 2 minit 3 minit Sebab tadi ada yang Macam tertanya-tanya Apa uh -huh. itu PET Boleh tak buka PET kejap PHET Oh PET Oh ya oh, yes, boleh fat. boleh ah, Lupa uh. Okay ada yang tanya Sambil-sambil eh? kongsikan Terus link ni uh -uh. Link padlet. Okey, ni FAT, FAT Interactive Simulation memang saya gunakan untuk dalam kelas saya. Cikgu pun boleh guna juga. Okey, okay, boleh nampak tak? Okey, okay, nampak. Nampak eh. Okey, ini adalah laman muka depan uh, Interactive Simulation. Okey, dekat simulation ni ada subjek fizik, kimia, maths, earth science, biology dan lain-lain ni lah. Okey, uh, saya memang gunakan benda ni semasa a uh, PDP saya, okey contoh saya bagi contoh contohlah dalam a uh, kit inspector gadget saya juga pun saya dah sediakan dalam chat saya dah bagi juga a uh, link untuk fat interactive simulation ni a uh, cikgu cikgu cik, cik boleh save yang mana cikgu boleh tunjukkan juga semasa a uh, kelas sesi bersemuka ni pun saya tunjukkan juga yang mana a uh, murid saya dia boleh jalankan dekat rumah uh, kalau nak guna nak mencubalah Okay. Uh, ni contoh buat Lita elektrik uh, Lita elektrik ni masa nak mengajar anak murid Lita elektrik ni sangat mencabar sebab Macam mana kita nak suruh anak murid Kita buat lita elektrik ni Lita elektrik selari ke Apa tu uh, Bersiri ke sebab mereka tak ada bahan dekat dekat makmal dah disediakan wire kabel clip wire uh, mentol tapi dekat rumah kalau kita suruh cari mereka cari bahan ah saya takut entah mana-mana wayar dia potong kat rumah mak dia tu akan habis semua kan dia nak buat kan a, budak murid dia suka kan a, takut pula musnah apa yang kat rumah tu pula jadi saya fikir puaslah saya menggodik satu malam mencari oh, mungkin ada simulasi. Jadi inilah laman yang saya jumpa yang mana fact interactive simulation ni adalah free. Okey jadi cikgu-cikgu yang mana rasa nak menyumbang untuk mereka bangunkan lagi pelbagai um, simulasi, cikgu boleh sumbanglah dekat sini donate eh kita bantu. Okey dia daripada University Colorado. Okey yang bina nilah pakar-pakar semua. Ni salah satu contoh bina kit elektrik jadi bila saya nak jalankan dengan murid saya, saya tunjukkan uh, cara saya perkenalkan dulu dan saya bagi juga uh, link fact tu okay, daripada key inspector gadget tu dan mereka boleh jalankan lah. Uh, so saya kenalkan tepi ni adalah bahan-bahannya uh, sebab simulasi kan benda ni tak mau dia tak wujud. Jadi benda ni adalah secara gambar dan kita boleh ambil. Uh, so ini contoh saya kata ni wire okay, yang mana pelajar boleh tarik jadikan dia panjang okey dan boleh sambung lagi okey saya kata minta uh, sekarang tugas awak buat satu litar ringkas litar ringkas tu maksudnya uh, ada sumber tenaga ada mentol okey contohnya a lah, uh, jadi mereka sambung okey dan ada switch sambung sini lebih panjangkan okey hmm sini okey ini adalah lita terbuka okey so lita ringkaslah uh, kalau lita tertutup maksudnya uh, dia switch ni on uh, so kita bateri tengok kenapa datang. dia tak kenapa dia tak menyala sebab tak ada bateri, bateri. <laughs> okey uh, ni gunting klik lagi sekali dia akan oh. katlah Okey. Benda ni a uh, anak murid, murid dia sangat seronok sebab main pasang-pasang macam uh, apa tu? Roblox, macam Minecraft ke apa gitu. Ah, macam dia. game yang dia orang mainlah kan. Ha, uh, ya. Yeah. Jadi dia orang sentuh je boleh drag and drop a uh, boleh sambung-sambung. So, ini on. Okey. Dekat sini juga bateri ni dia boleh laraslah. Kat sini kita tengok bateri adalah 9 volt. Ah, tingginya sebab tu terang sangat. Okey, bateri biasa kita kat rumah tu biasanya 1.5 volt. So kita adjust kat sini laraskan dia. Ah, pun boleh laras juga. Ah, dekat FAT interactive simulation ni boleh laras kat sini. Berapa banyak? Hmm. Ah, walaupun tak ada bahan tu wujud di rumah tapi mereka boleh faham yang penting konsep dan uh, matlamat kita objektif pembelajaran kita tu tercapai anak murid kita faham dengan PDP kita yang masa tu jadi apa yang mereka buat mereka jalankan sendiri dan mereka kena screenshotlah hasil yang mereka dapat dan masukkan juga dalam uh, inspector gadget worksheet inspector gadget tu itu sebagai dia boleh share, share link tak macam hasil yang dia buat ni dia share link dekat dalam inspector gadget oh tak ada kat sini tak ada tak share, link. share. Nah, dia screenshotlah eh Ha -ha, jadi, apa yang mereka dapat tu, orang screenshot je lah. Uh, mereka dah jalankan. Sebab kebanyakan anak murid saya, memang mereka screenshot dan masukkan dalam worksheet tu. Jadi, daripada mereka screenshot banyak-banyak, dan hantar pada kita dalam bentuk telegram ke WhatsApp ke, image uh, screenshot tu, kan kita agak payah nak kena pasti ni daripada murid kita yang mana, nama siapa kan. Jadi, menggunakan uh, worksheet Inspector Gadget tu, uh, mereka, uh, masukkan gambar-gambar screenshot mereka tu dan mereka labelkan lah. terus mereka boleh kita terus daripada worksheet tu kita dah sediakan juga soalan, beberapa soalan hmm. berkenaan apa yang mereka dapat. Uh, sekali lah. Kira-kira kita dapat sekali harung apa yang kita nak tu dalam worksheet inspector Gadget. Telefon cikgu pun tak berat kan? Ya betul. Jadi dia orang boleh simpan, boleh download dalam bentuk PNG ataupun dia orang boleh hantar saja dalam uh, Canva. Ah hmm. uh, ni adalah apa sepanjang proses yang saya belajar hmm. uh, PDP saya sepanjang uh, masa PDP arulah. Kita setiap proses kita mengajar adalah pengajaran untuk kita juga untuk kita tambah baik lagi PDP kita. Okey, terima kasih Cik Raina. Ah uh, uh. kalau dapat kita kembali kepada link untuk apa tadi tu? Di mentimeter. tadi. Okey, meantime oh, boleh. Ah kan? uh, untuk Nanti, uh, kita akan sini. sesi kita hari ini, okay, cikgu-cikgu boleh tuliskanlah apa perasaan anda selepas mengikuti siri pendekatan inquiry bersama kids. Seperti gadget ni, cikgu-cikgu boleh uh, typekan uh, menti.com ni, www.menti.com Okay, dan masukkan nombor kod ni ataupun saya sharekan link. Okay, masukkan uh, kod nombor 84660395 Link untuk uh, cikgu-cikgu uh, berikan uh, maklumat last pun saya dah share kat chat. Share sekali lagi lah. Takut cikgu tak dapat kan. Ada yang masukkan kod. Kalau cikgu dah guna share tu, cikgu boleh terus je type of perasaan cikgu. Okay. Sebenarnya bila nama inspektor gadget tu anak murid kita sebenarnya terpedaya Ah Mereka membayangkan mereka pun inspektor gadget. Jadi dia rasa sungguh-sungguh nak buat aktiviti kita tu kan. Terima kasih uh, kepada semua peserta yang hadir sesi kali ini uh, Kalau ada salah silap daripada saya uh, Yang buruk itu saya dan yang baik itu semua Daripada, daripada Allah Dan saya serahkan uh, mic ini uh, kepada uh, Cikgu Bun. Baik, Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Nuraina Mazlan Dan juga rakan-rakan guru yang terus kekal Bersama-sama dengan Kuala Tindak Sereneng Sehingga ke akhirnya pada jam 4.30 ini Jadi Cikgu-Cikgu Haa uh, untuk akhir Di minit-minit yang terakhir ni Jadi Kita Cari button reactions Pada Aplikasi Zoom masing-masing Dan Sila hantarkan Satu Reaction Yang terbaik Yang Ingin anda berikan kepada Penyampai kita pada hari ni Cikgu Nuraina Binti Mazlan Ada Clap Ada Like Ada Haha Ada Wow Ada Love Ada Party Okay boleh hantar macam mana Yang Yang anda rasakan Haa dia boleh tengok ada jumpa tak ada dekat button reaction button reactions ah ha, ada dekat bawah tu oh, ramai yang buat dekat chat tu <laughs> pun boleh tak ada masalah okey dekat ruangan chat tu uh, dekat ruangan chat kita akan tengok ada juga dari dikongsikan pautan untuk uh, kehadiran ya uh, cik cikgu boleh hantar pautan untuk kehadiran dan uh, tak lama selepas hantar kehadiran tu nanti boleh terus check balik email. Kita terus sediakan sijil kepada peserta-peserta yang hadir pada hari ini. Okay, terima kasih kepada Dr. Zalina uh, dan juga uh, mereka yang lain yang turut membangunkan Connecting Docs Learning ini. Uh, Bersama-sama kita dapat mengaplikasikan ataupun mencari ilmu uh, di hujung jari saja. Baik, Cikgu. Uh, nampaknya kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan. InsyaAllah. Dengan uh, siapa sebagai pembentang. Oh, saya ambil gambar. Aina nak Aina ai ambil ni. Saya sharing. Okey, ha. So boleh buka kamera cik cikgu. Masuk dalam gambar kenang-kenangan hari ni. Kita jumpa di alam maya di permulaan cuti. Kita mungkin ada beberapa orang je lagi cik cikgu yang masih belum cuti ni, cikgu sekolah petang di negeri-negeri Kuala B masih belum cuti lagi tu. Yang lain-lain dah cuti dah. Okey, tempat saya Kuala Selangor pun dah mula jam. <laughs> Semua balik kampung. semua balik kampung. Okay, semua balik kampung. okay uh, jangan jangan tulis apa-apa lagi dekat uh, chat buat nanti dia akan blok kawan kita dekat bawah tu. Ainamik Jamal eh? Okey. Ah okay. uh, ready semua kawan-kawan senyum. Right, sedia. Senyum untuk bercuti. Okay, next slide. Ah uh, cikgu tak tahu tahu cikgu kat mana. Ah uh, terus ya, terus ya senyum. Ah uh, kekalkan senyuman anda. Okey, dan okey. Terima kasih Cik Cikgu. Okay. Jadi uh, kita jumpa lagi insya-Allah pada minggu hadapan dan minggu, -minggu seterusnya. Uh, lock the date, save the date untuk uh, Jumaat pukul 3 hingga 4.30 setengah Jadi itu sahaja Kita tangguhkan dulu majlis kita pada hari ini Dengan bacaan tasbih kafarah dan suratul as Subhanakallah ma'abihamdika asyadu ala ilmu wa nasihna lil insani la fis allazina amanu wa amilus wa tawassaw wa tawassaw bis Okey, terima kasih semua. Bye bye. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi insya-Allah minggu hadapan. Terima kasih InsyaAllah. kepada Cikgu Gubun sebagai pengacara moderatornya. Terima kasih kepada Cikgu Nur Aina Mazlan. Kita bertemu pada minggu hadapan dengan tajuk Dan Kebat Melalui Pemikiran Reka Bentuk oleh Cikgu Nasha Nordina binti Husin. Jadi walaupun dalam bercuti minggu depan, Uh, kena stay tune uh, pada hari yang sama, waktu yang sama Jam 3 hingga 4.30 petang All the best to you cikgu, selamat bercuti Dan kita jumpa lagi, insyaAllah Assalamualaikum